Okey. Guys, assalamualaikum. Selamat pagi. Dan salam sejahtera. Okey, hari ni kami tu kayak fishing lagi. Kalau AI kami tu kayak fishing lagi. Dan lagi. Okey, sorry. Okey, hari ni kami tu ada lumut. Ini kita ada 4 MAG M2, 1 MAG M6. Katanya ada sebiji lagi M2 on the way. On the way tu, Allah Alam lah. Sampai tak sampai tu, tak apa. Tapi tak apa, dia tu badang. Dia boleh angkat seorang je M2 tu. So, ini kita akan main area tu lah. Perairan lumut ni. So, manakan cuaca tak menentu. Jadi, kami cuba main tempat area berlindung sikit lah. Area sini terlindung sikit. So, harap-harap hari ni ada slide yang cantik, yang baik untuk dikongsi lah. Okay guys, jadi, doakan kami selamat pergi. Selamat hancur, selamat balik. Dan ada slide untuk dikongsi. Okay guys. Terima kasih sekali lagi kepada yang support, yang menyokong, yang like, yang subscribe, yang komen semua. Okey, teruskan sokongan anda. Kami amat menghargai sokongan anda. Okey guys, kita jumpa kat spot. Baik, hancur. Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kau nak pisang? Bismillahirrahmanirrahim. First drop of the day guys. Tengok sini ada apa. Sama ada tagar sikit. Macam ikan nak holo je. First drop of the day. Sekarang ni air tengah jalan surut. Air surut dalam pukul 9. Air surut penuh 9. So air jalan surut memang keluar lah. Guys. Ada karang apa ni? Ada kora. Lengai ke dia? Guys, kita cari air. Masih lagi mencari first strike. Member kita first timer turun hari ni. Nak semi kayak. Nak dapat dah strike dah.
Oh, tinggi kau dah sini. Kau dah situ tinggi ni. Ada? Kau dah, kau dah. Oh, insurans dia. Okey, saiz. Dosik. Ya, ya, alhamdulillah guys. Syukur guys. Alhamdulillah, alhamdulillah guys. Ya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. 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 Wow, alhamdulillah. Kerapu first try. Alhamdulillah first try. Kerapu. First try. Alhamdulillah. Ada manis-manis. Alhamdulillah, first try of the day. Kerapu. Alhamdulillah, first try dah ada guys. Kita cari try lagi. Ready? Oh, lucu. Oh, oh, drop balik dah, mek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Second drop. Terus ambil. Alhamdulillah. Oh. Woi. Alhamdulillah. Woi. Boy. Woi. Alhamdulillah. Woi, sorry. Tak naik lagi ni. Ha? Naik ni. Oh, dah main lagi. Oh. Alhamdulillah. Oi, tekan lagi. Wah. Tak saya naik ni. Alhamdulillah. Oi, tekan lagi. Oi. Oh. InsyaAllah. Oh. Ini tak pergi mesti habis sini. Ya. Okey, dia nampak dah. Nampak dia dah. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Solihu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes, alhamdulillah. Ha? Aduh, alhamdulillah je nampak guys. Alhamdulillah. Oi. Mana aku punya ni? Alhamdulillah. Ha. Guys, monster guys. Monster guys. Yeah. Alhamdulillah. Ada lagi. Oh, terima kasih Ayoy. Ayoy, terima kasih Ayoy. Ini asisut daripada Ayoy. Asisut daripada Ayoy semalam. Alhamdulillah. Terima kasih Ayoy. Alhamdulillah guys. Good catch of the day guys. Ah, long, baru dah boleh riba. Apa dia? Baru dah boleh riba.
Okey guys, kita dah baikkan guys. Alhamdulillah. Okey, masuk tong. Alhamdulillah. Yes, alhamdulillah. Okey guys, kita cari lagi. Cari lagi. Alhamdulillah, ada strike yang baru. Miss call? Ada tu. Cari lagi, ketuk lagi, ketuk lagi. Oi. Ada 4 ekor, ada 4 ekor cukup lah. Ada 8 ekor lah. Oh, pecah on. Pecah on guys. Alhamdulillah, pecah on guys. Pecah on lagi guys. Alhamdulillah. Pecah on lagi. Pecah on lagi guys, alhamdulillah. Oh, uy, besar baji. Bapak baji. Bapak baji guys. Baji, baji sana on. Baji guys. Eh baji sedap. Duduk balik. Baji guys. Bahaya duri dah ni. Baji guys. Baji guys. Okay guys, kita cari lagi guys. Strike. Padu. Eh, baji pun rasa sedap tu. Alhamdulillah. Kita cari strike lagi guys. Mana, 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 mana? Miss call. Okay, miss call. Ambil. Nah, miss call ambil. Putus. Putus. Mana-mana, bismillahirrahmanirrahim. Come on, come on, come on, cari yang putus. Anak ayam eh. Anak ayam tu lah orang kata. Ayam tu. Rok-rok ambil. Alhamdulillah. Rok-rok ambil tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baru drop je, baru drop je. Alhamdulillah. Alhamdulillah, borong ni. Alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Guys, guys. Fish on guys. Good size. Oh, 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 oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, GT. Alhamdulillah, GT. GT. Where? GT. GT. Oh, tu legit tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, GT. Alhamdulillah, guys, GT. Third strike of the day. Good size, GT. Drop-drop dah ambil tu. Drop-drop ambil tu. Solid hook. Double solid hook. Oi, oi, drop. Alhamdulillah. Makan snack tu lebur je. Alhamdulillah guys. Ya. Okay guys, alhamdulillah rezeki ketiga hari ni. Rezeki ketiga. Slide. Padu. Slide padu. Okay guys, kita cari lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
Dah di drop-drop tu JT ambil. Padu lah. Cek lagi guys. Aduh, siakap. Tuh, sabuk. Serius. Capuk. Aduh ni. Aduh, putus. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Ingatkan GT. Drop-drop separuh. Skup ambil. Dia main atas. Aduh. Ambil dah. Betul. Kali kedua ambil. Subhanallah walhamdulillah wala ilah. Alright guys, kita cari lagi master yang terlepas tadi. Master kawasan larangan yang terlepas. Alhamdulillah, dia bagi tunjuk muka je tadi. Dia tunjuk muka salam perkenalan je tadi. Hi guys. Dia kata hi guys. Ingatkan JT tadi ambil separuh air. InsyaAllah kalau ada lagi kita tengok guys. Alright, cari lagi. Okay guys, 2 minit lagi sebelum masa tamat. 10.12, ingat balik update lagi ni. The last drop. Last drop of the day. Last drop of the day. Ada yang usik. Last drop of the day. Tak ada rezeki guys nak nampakkan siakap ni. 2 kali kena bully. 2 kali kena bully. Sangkutlah. Cabutlah. Sudah, cuba. Guys. Okay guys, cukuplah untuk ini. Yang master tu try next time. Rezeki adalah kita, insyaAllah. Okay guys, maksudnya tu saja untuk macam ni daripada Kedagat. Kedagat 2012 ni. Ini ingat ini pun 3 day je. Kawan-kawan pun ada kawan nak try kat Jawa tu first time. So maksudnya kita boleh lacau balik kot. Hasil ini pun alhamdulillah lah. Cuma lalatnya tu lah, lalatnya tak dapat nak ikan siakap. Dua kali kena buli teruk. Dua kali kena buli. Tak ada rezeki. Macam mana? Tapi insyaAllah kalau ada rezeki kita cari lagi lah. Kalau tak lagi cari dekat kawasan larangan. Okay, alright guys. Kita jumpa dekat larangan lah. Saya share hasil nanti. Okay guys. Okay guys, kami dah selamat melagat lah. Alhamdulillah. Mana bere? Alhamdulillah. Bere bu. So kita tengok hasil kawan-kawan. Macam biasa kita share hasil kawan-kawan. Hasil tak terpaluh.
Ah, oh, ini hand paddle. Dia only hand paddle ke ni? Dia only hand paddle ke ni, tengok hasil ni. Habis. Ah, dia only hand paddle ke ni. Habis. Penuh. Penuh. Dia gini ni. Ada GT, ada kapu, ada cakak, ada nyohok. Ini ada cakak tiba-tiba. Ah, ini member kita, first time turun. Anjing ni. Kasih anjing tu dah. Ada sagan. Eh, ni GT. Ada GT dengan ada airbag. Ini pun ada bantal emas, guys. Ini ada bantal emas, guys. Hei, hei, hei. Kepok, kepok, dua ambil bawah. Oh, tu lah. Oh, tu lah. Oh, bantal emas, guys. Bantal emas. Jom, kita tengok hasil kita. Tak banyak hari ni. 3 ekor je. 3 ekor je. Alhamdulillah. Hari ni hasil 3 ekor je. First, baji. Baji. GT. Ya, alhamdulillah. Oh, mata mas. Ada kapu satu. Ya, tu dia. Okay guys, alhamdulillah. Hari ni hasil hasil puas hati lagi ni, alhamdulillah. Dapat. Mata mas. Okay. Jadi terima kasih pada semua yang menyokong. Terima kasih semua yang support. Terima kasih yang subscribe sebagainya. InsyaAllah kita jumpa dalam video akan datang. Terima kasih semua guys. You're awesome. Saya akan share lagi aktiviti akan datang. Okay, bye. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you take any... Ui, panas betul lagi ni. Oh, alhamdulillah panas betul ini. Silau. Siapa ada spek pakai. Oh, silau betul lagi ni. Oi, silau betul lagi ni. Oh, panas, panas. Panas, panas.